Okay, assalamualaikum. So today we continue uh, with the rest of lecture seven. So the last part that we have covered uh, for chapter, sorry for lecture seven, is worst possible idea. <clears throat> so that was the last part that we have covered before. So today, <clears throat> let's continue. <clears throat> um, so scamper. Okay, we have covered scamper uh, before this. So you also have. Come up with the idea. Uh, ada satu class activity yang saya bagi. Uh, you, all of you have uh, come up with the idea using Scamper, kan? So just to recall back, Scamper is an acronym that provides structured way of assisting students to think out of the box, ha. So Scamper ni adalah satu cara untuk kita mendapatkan idea yang kreatif untuk improvekan uh, sesuatu uh, apa? existing idea yang dah ada, produk ke, service ke, apa sahaja yang dah sedia ada, kita nak improve uh, to a better form, better way. Uh, so, we use Scamper. So, Scamper was proposed by Alex Osborne in 1953 and was further developed by Bob Wheeler in 1971. In his book, Scamper, Games for Imagination Development. Okay. So, since you all dah uh, apa Respon dekat you future uh, with the idea of sample kan, so saya tengok idea you all uh, mostly memang uh, bagus. Okay, cuma uh, saya nak komen uh, sikit lah. Okay, uh, idea tu dah bagus, cuma the way you map it to each element. In scamper tu yang macam kurang tepat sikit. Contohnya macam substitute kan. Substitute ni saya nak clarify sebab ada yang macam confuse Substitute ni kita ganti. Okey. Ha, contoh macam phone sebelum ni yang zaman-zaman dulu tu dia menggunakan keypad. So nowadays um, keypad tu sudah digantikan dengan touch screen. Ataupun satu benda kalau uh, contoh batang pipe kan. Batang pipe Dulu orang guna macam besi ke apa dia panggil apa saya tak sure Tapi macam besi keras macam tu Kemudian datang uh, PVC ke kan untuk menjadikan dia lebih ringan maksud dia material tu ditukarkan uh, So idea you all kebanyakannya dah betul Cuma macam mana you nak letakkan di setiap SC, A, M, P, E, R tu Yang macam kurang tepat sikit uh, So you kena ingat kalau substitute tu apa yang kita nak ganti Benda tu kita tak ubah macam phone kan Bukan tak ubah. Maksud saya, uh, dari keypad tukar ke uh, touch screen. Uh, maksudnya, tempat untuk menaip tu masih sama. Maksudnya, konsep kita taip tu sama. Uh, kita tak tukar konsep typing tu. Tapi, uh, kita tukar material dia. Daripada keypad, tukar ke touch screen. Okay, then combine... Combine ni melibatkan penggabungan Okay, ni saya saya recall balik lah Walaupun saya dah cover skamper sebelum ni uh, Menggabungkan macam sudu uh, Macam mana kita nak improve sudu Okay, kita pun uh, Guna konsep C, combine Okay, nak combine dengan apa Sudu ni uh, Mungkin pasangan dia fork uh, Spoon fork uh, Supaya kalau orang nak travel ke kan Nak bagi anak-anak bawa bekal ke Masukkan uh, satu je uh, So, dia boleh uh, Guna uh, combine kan Sebelah sini sudu, sebelah dan satu lagi fork. Uh, tu combine. <coughs> okay. Okay, adapt. Adapt. What else is like this? Macam adapt ni, uh, sudu juga tapi kita adaptkan ke dalam mainan kanak-kanak. Uh. Okay. Adapt ke dalam dunia kanak-kanak. Uh, mainan masak-masak ke adapt. Okay. And then, uh, itu pun satu cara juga untuk kita improve uh modify and magnify modify and magnify ni maksudnya kita change made bigger or made bigger kan Mac contoh kalau komputer zaman dulu berat kan berat uh, dan besar so kita jadikan dia kecil ke ataupun benda yang kecil kita jadikan dia besar ke contoh macam ubat gigi kan ubat gigi kalau zaman dulu macam zaman-zaman zaman dulu dia satu size je uh, manufacturer tu dia produce satu size je kemudian later Uh, dia orang come out dengan idea size yang lebih kecil. Kenapa? Sebab dia orang nak tarik uh, pengguna bila pengguna kan, contoh saya saya nak pergi kursus, saya cari uh, ubat gigi ataupun uh, apa shower foam ke apa yang yang dalam size kecil senang nak bawa. Okey, tak naklah beli yang apa satu liter ke kan kalau untuk mandian kan nak bawa pergi kursus 2 3 hari nak bawa tu uh, so dia orang datang dengan idea jadikan lebih kecil modify daripada yang besar jadi kecil yang kecil jadi besar ke kan Okay. Ataupun contoh macam Quran kan. Quran uh, size dia biasanya macam uh, size Quran biasa kan. You, you tahu lah kan. Kemudian untuk uh, golongan warga emas kan dia nak <coughs> tengok macam mungkin penglihatan dah kurang. So, datanglah idea magnify tu di bawah M tadi. Uh, jadikan tulisan besar. So, in that case, uh, make bigger. So, you kena tengok ada idea yang sesuai make bigger Ada sesuai jadikan dia kecil Okay, put to other use, new ways to use it uh, Okay, contoh satu benda tu um, Apa, kita guna untuk satu kegunaan lain Kemudian kita boleh guna sebagai hiasan ke kan uh, Macam contoh apa, kalau orang pergi uh, Melancong kan dia bawa balik macam Satu benda tu macam kitchen Dalam masa yang sama, benda tu boleh jadi Uh, magnet fridge ah uh, put to other use kan and then uh, eliminate uh, apa yang boleh dibuang dekat uh, current product tu uh, contoh macam phone zaman dulu-dulu macam saya sebutlah ada aerial panjang kan so kita buang buang um, aerial panjang tu tak perlu dah uh, aerial panjang tu okey sebab menyusahkan nak letak dalam pocket nanti saya ingat lagi macam pak cik saya beli yang zaman-zaman dulu tu kan. Saya kecil lagi masa tu. Ah uh, nak letak dalam poket dan lah, nanti dia keluar panjang macam tu daripada poket seluar tu. Okey. Ah uh, so eliminate benda tu untuk bagi lebih menarik ke, lebih senang untuk dibawa ke. Rearrange, kita tukar certain component tu. Okey. Ah. Uh, ah uh, contoh ah uh, sequence. Dia kata sequence contoh ah uh, kalau butang on sebelum ni duduk dekat depan. So kita serabut nampak pemandangan dekat produk tu tak cantik ke. Kita tukar duduk tepi. Itu rearrange. Okay. Uh, so okay why did I repeat uh, this camper ni? Uh, sebab masih ada yang macam saya kata tadi lah idea you all bagus cuma how you map to SCAMPR tu macam kurang tepat. Okay. Okay so hopefully you are uh, by now you are already clear. Uh, you have clear idea about scamper. Kemudian next one is uh, design thinking. Okay, design thinking is actually a non-linear process. Okay, consists of five uh, phases ni kan. Empathize, define, ideate, prototype and test. Okay, empathize ni kita come out dengan empathy map kan. Apa yang the pain, the gain, the goal, the task that should be completed by your uh, target person. Uh, orang yang you nak selesai tolong selesaikan masalah tu lah okay? then bila you dah uh, come out dengan empathy map you tahu okay? apa dia punya pain apa dia yang uh, his or her goal okay? kemudian daripada pain tadi you boleh define apa masalah sebenar orang tu okey um. <tuh> kemudian daripada situ bila dah tahu masalah sebenar So kita akan mencari idea untuk penyelesaian. idea ni kita list down dulu. idea. yang ni lah yang akan kita apply. Scamper dan Kadima. Ini untuk workshop you all nanti. Okay then. After you have the idea from Scamper, Kadim ke. You uh, use that idea to come out with the prototype. Okay apa itu prototype kita akan tengok nanti. Kemudian. The last Step is uh, test Test prototype kita tu Adakah ia uh, Apa uh, Menyelesaikan masalah tadi Okay uh, We give the user to test uh, And then Kalau user tu berpuas hati Then it's okay Maknanya kita punya Solution tadi Idea tadi uh, Okay But kalau tak okay Kita refine balik Uh, redefine the problem. So that's why dia panggil non-linear process. Maksudnya -maksud lagi user tu tak puas hati maksudnya dia kata okay ni sepatutnya macam ni macam ni. Okay. Uh, so kita improve. Try to improve. Uh, so dia boleh uh, ke depan dan kemudian patah balik ke belakang. Okay. Uh, lepas test tu boleh. Contoh bila user test okay ni patut uh, buat macam ni macam ni. So we go back to ideate process. Okay. Ataupun dekat prototype ni pun bila kita tengah buat tu Kita rasa macam Oh yang ni <coughs> uh, Patutnya macam ni Button ni kat sini ke Kita come back uh, Go back to idea process Kemudian buat balik prototype tu Okay nanti saya tunjuk Sebenarnya saya dah buat uh, satu prototype uh, phone Nak tunjuk dekat kelas Tapi Uh, since we have to make it online So uh, I have to postpone that one Okay, nanti saya tunjuk bila kita face to face nanti Okay, dan daripada test juga kita boleh define balik masalah sebenar Contoh user bila dia test produk kita tu Dia kata, uh, ataupun bila you design satu apps kan Okay, you bagi user try User kata, ni macam still susah lah nak guna ni, but... Uh, So kita define balik apa masalah sebenar dia tu Kita go back to define dan sebagainya lah. Okay. Next one is kadim. Kadim pun saya dah cover sebelum ni. Dia kadim dengan skemper ni lebih kurang je. Okay. Dia untuk mencari idea penambahbaikan. Okay. So I don't want to repeat this one. Okay. Next one is prototype. Okay. Apa itu prototype? Prototype ni adalah um, okay the design team will now produce a number of inexpensive, scaled down version of the product or specific features found within the product. So they can investigate the problem solutions generated in the previous stage. Dia macam model lah. Okay. Model yang menyerupai uh, hasil akhir yang kita nak tu. Okay. Ha, dia murah dan dia scaled down version. Uh, macam contoh orang nak, kalau arkitek kan dia nak reka satu kawasan perumahan baru ke kan. Biasa dia buat yang prototype tu macam uh, guna polistrin bentuk dia. Dia akan buat bentuk-bentuk bangunan. Ni taman kat sini bentuk-bentuk pokok guna polistrin. Dan dia akan pamer dekat mungkin pem, uh, pemaju kan. Uh, so maksudnya pemaju boleh nampak ni macam ni uh, keadaan bila dah siap nanti dia. So dia boleh nampak dengan jelas bentuk rumah, pokok kat sini. Seolah-olah uh, benda yang akan... Yang the real one tapi dalam bentuk yang meaning Dan you tengok tu uh, macam, macam lego lah Contohnya bila you guna Macam budak-budak kecil kan main lego Dia buat rumah kan Ada orang dalam tu uh, So itu macam prototype okay? So the aim is to identify the best possible solution For each of the problems identified during the first three stage okay. Jadi prototype ni Dia untuk membantu kita um, Untuk mencari best solution Uh, uh, idea terbaik untuk first three ni, empathize define and ideate, okay. okay. kat sini pun ada contoh prototype sebenarnya, ini adalah prototype uh, contoh bila kita nak buat uh, apps kan, you nak propose satu apps untuk membantu orang buta ke contohnya kan, untuk membantu pelajar uh, apa, manage their time ke, so katalah apps you tu macam mana you nak buat, mula-mula uh, keluar menu ke kan aa uh, ada checklist ke, you boleh tick ke. So you draw on the paper. Uh, kemudian you buat yang ni bentuk macam screen telefon. You, you boleh gerakkan. Uh, bila user click ni, lepas tu nak pergi ke mana. You gerakkan. Maksudnya uh, the flow uh, process tu you boleh nampak. Okay. Uh, yang ni mungkin you tak berapa clear lah kot. Okay. Kalau macam saya boleh tunjuk yang saya buat tu, prototype tu, mungkin you all akan lebih nampak. Okay, never mind. Yang tu kita postpone nanti bila kita jumpa. Okay, test. Kemudian bila you dah buat prototype tu, you test. Uh, bagi user tengok. Uh, sesuai tak kalau macam lepas klik yang ni, uh, keluar interface ni, window ni keluar. Uh, okay, contohlah saya ambil satu food delivery service kan. Bila you dah pilih makanan, lepas tu you nak uh, tambah lagi uh, makanan lain. Okay, kena klik kat mana. Okay, senang tak kalau you letak button kat sini? So, user akan tengok. Okay. Okay. So, test means, um, uh, apa, designers or evaluators rigorously test the complete product using the best solution identified during the prototype. Uh, so, prototype ni adalah seolah-olah produk sebenar. Tapi, dia dalam bentuk yang lebih kecil. Uh, model lah. Uh, dan, uh, berkos rendah. So this is the final stage of the five stage model but in an iterative process. Iterative process ni maksudnya berulang lah. Daripada test tu boleh patah balik ke prototype, boleh patah balik ke ideate, boleh patah balik ke empathize. Okay. Tu maksud iterative Uh, so, the result generated during the testing phase are often used to redefine one or more problems and inform the understanding of the users, the conditions of use, how people think, behave and feel and to empathize. Okay, contoh kata you nak buat satu apps untuk orang buta, nak bantu dia orang buat pembayaran. Okay, nak, macam mana nak nak bantu? Mungkin kena ada voice dictation punya uh, capability dekat device tu. Uh, so, nak keluarkan, uh, nak deduct. RM5 uh, beli barang RM5 nak didak daripada akaun dia RM5. Okey, password dia macam mana nak masukkan, nak memudahkan. Okey, lepas you dah buat satu prototype bagi uh, apa uh, user you try. Okey. Adakah menyelesaikan masalah dia ataupun masih lagi tak selesai ataupun perlu penambahbaikan dan you kena uh, go back to edit baliklah. Edit, pastu prototype dan uh, test balik. okay And then last part is Uh, usability evaluation yeah, usability evaluation ni this one that uh, you have done for your assignment one okay okay so I'm not going to explain more about uh, usability evaluation yang ni you all pun memang dah buat dalam first assignment